So, hari ni kita akan pergi rumah Syamil. Rumah Syamil kat Penang. Basically, kita akan pergi Penang dan jalan-jalan kat Penang. Tujuan utama nak pergi rumah Syamil adalah untuk ambil kunci makmal yang berada di tangan dia tu. So, let's go. Okay, jom. Let's go. Rasa minyak nak kena isi tu. Okay, sekarang kita nak rehat sekejap. Dah sampai dekat perhentian. Tengok minyak sekejap. Banyak ramai ni. Sebab meter rosak sekejap. Eh, minyak ni. So, boleh isi kat burung. Full tank. So, mana kan kita kedai nasi tu. Macam lah. Pergi beli air sekejap. Ayak nyok tu. Thank you.
¿Es un nombre así? Sí, se presta un pecho la negra. Nhà là mấy mấy lúc nào vậy thôi. Mấy mình nữa. Mình. Làm cái. Tất cả là cái. Đi xin cái video. Ôi, về mặt đi. Để mình nói gì cũng mất nữa. Đó lắm, chứ mà nào hầm đi mày cái xin nhà cũng tạo cái đêm. Ha, không tạo được cái xin cái xin nghỉ đó. Không phải cái xin. Tạo cái đêm mua. Cái vấn này đó, yêu nó. Tao à? Aku betul lah tau. Member aku ajak kena. Kita tak tahu aku apa. Le. Tak tahu lah. Mereka tak pergi kot. Mereka nak pisau garden. Pisau garden kat mana? Tak tahu. Dekat area sini ke? Untuk dia sepan lah. Okay, so sekarang kita nak cari spot untuk simpan motor ni. Kat dengan rumah Tok Syamil. Yep. So makanan pun dah sampai. Nasi biryani ayam. Memang menarik tu packaging dia, dia punya nasi dia. Wow. Eh, lapar, saya lapar. Biasa. So, macam mana? Tapi macam ni tak jadi best. Pergi lagi rumah. Lagi murah harga bawah dia. Dia nampak tu kalau hang start road end nampak. Motor ni ada pas. Yang lampu tinggi tu kalau hang tekan dia nyala. Yang passing yang lampu tinggi. Dia macam IP bang. Ha. Tu yang best tu. Oh, kena on. Aku lupa aku tutup ni. Ha. Cuba tekan. Ha, kan? Hmm. Best kan? Duh, betul lagi lah. Lepas tu ada 6 speed. Duh, laju nak apa? Lepas tu motor ni pakai cuti je tau kan? Ha? Kan? Ni start ke? Ni mati ringgit. Swiss mati ringgit. Oh, ni mati start. Ha. Macam motor. Ya, sedap. Sebab rasa sedap kan? Berapa ribu? Lagi murah, cuma 6 ribu. Yang sikit tu 7-8. Babi mahal kot. Second hand murah lah, 3. Kan 2 ribu lebih. Ni memang ada kelas ke? Tukar beli dia kelas? Memang model yang ada kelas. So macam mana? Eh, bocok pun. Tak, minyak antai, mok bubur banyak. Mok apa? Hey. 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 Hey.